bijak cha cha na sing thum tok king a dal bi cha na suk nas king a jin ma na bijak sung a ko de bi sa rang an cha cha na ya ku sa cha na ming a sung kal kalun as rang a na ha Izad wagon smelat nama mang toko de. Ya, sim toko pak izad sayen. Ya, holdi toko pak izad sayen. Namen simple. Tak di aku. Aku ciri emang terpi tu nak pakai nok, ya nok mana nok kuzan, pakai ruku coba. Tangan nok mo cang saru taken. Terpi tu nak pakai nak. Pangzuk, tapi kondisi bungungat kan, ha? Kering ha? Kriam sahing jauh kau. Kau semua ni bijak saja. Cuk ini cai nak apa? Nak semua ni kau cuk ini cai nak cai apa? Oh, tadi bi kau di cai apa? Cai ha? Nanti tu kau benda semua tu semua. Kalau ada nak suap tentang suap itu nak nang kunci. Ada walak ni ke mana? Suap ni kan? Toko baca ni ada gas kon kat yang tengah. Di mana ni toko baca kunci? Walak. Tak cakap tengen mama macam lah. Kalau saya barang pun nak sama deh. Ya, kamera ni like si, tak ada kah tu, tak ada kah. Ya, cuba pun like nak tu nampen cak. Ah, kalian si canggih mung, si gongzeng cak deh. Tunggu sepeng hati nak nak sungguh ni suka kencing ni like gongzeng kalian si canggih. Ya, cak nak dong tunjuk ringan ni miso katkan semua mandirang nak. Tahu cak saya kau dek ciri nenang kian, ya nuk kuja matam dong ringan, kau ciri emang menat kena nangin. Ya, tadi kita barang dong ringan wang. Simbol dek tik sa simbol. Nak song, jen mana bijak song aku cak ode yuk kain, tu nak mat kau kena cem. Sungguh baca je. Tahu, ti sahci ini ya? Ah? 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 Jadi yang ni tuk lengung ni kau menuk masa menuk menuk jadi tak kebarang dongkinya. Tahu juga cepat dosa. Serang serang bunga. Oh kari puna zaman inga. Kari puna puna ni. Cirok tak? Ayam macam. Pak kali ni pak enjoy. Adik kari nang adik tuja. Oi, tahu tu nasi dengan mana? Ya, aku cengbo.
ตาวยาปาดุงไอกันนะชิงาบะคาดิพุนะจามอเดโหติกอีโดนัทคุนะกระเปชิงคูโบฮิยากระปกกังจุเลยวิคาเรนดุงเจมังมันตะเกนจุกยากระปกกังจุเลยคันทะสงนัมพลิงฮะเกอันเชียนคันทะสงนัมพลิงฮะคาเรนดุงเจอืมนีโบยาแมเปกระปกกังนัทสุนะบิจักสงอโคบิดิวคาอะตะกะเดนัมสรังเจนจุคาเรนชิชังเอม สี่บาทจูเนี่ยเป็นตุ้มทุกนกุฎิเป็นตุ้มมันนี่ก็มันบีสารังสะนั่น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 นั
Yang anak sini kak. Ya, saya baca kak ini ni bu. Jangan baca kak ini ni. Ya lang, bijak cak jana. Sing tem tok inga dal mi cak na. Antang tang sung inga nas. Sung nas kinga. Oh, menjok menjok wainok. Cidi dong inga, cak inok ma. Ano? Matam memang semelih tua tak ni apa? Tekan bisa orang sak na nam neka kon. Nama nam neka ya? Sak na. Ah, why happy lah? Sak semai bujuk. Nono, why jok? Sak semai bujuk. Eh, tak tukar aku? Dalimi, dalimi. Ha ha, tak sak na. Nak na. Nè đừng ăn đừng cho alo alo anh xin đi ăn chút phải chi luôn hả bà pass